Mata pelik nak turun bang. Kacau lagi lu asyik kacau awak tu. Hei, kapan kaki lah bang, kapan kaki. Ha. Tangan belakang. Tangan awak belakang. Hei, tangan belakang lah bang. Kapan kaki, tadi awak gelakkan kawan awak. Gelak, tu lah pasal tadi, tak boleh gelak. Kalau kaki jangan keras macam tu, sakit tu lutut. Tapak kaki lah kakak. Tapak kaki lah bang. Apalah. Lagi. Tapak kaki, tahan tapak kaki. Ha. Lepak dinding. Sepak dinding tu. Ha.